Jana, Sultan Johor dan Sultan Selangor serang negeri Perak. Seorang wanita yang ditahan polis kerana disyaki memuat naik video berunsur hasutan terhadap Sultan Perak di media sosial direman 4 hari mulai hari ini. Setiausaha Polis Diraja Malaysia Datuk Nur Syah Saudin berkata, suspek berusia 34 tahun yang ditahan polis di Kelang Selangor semalam itu direman di bawah Seksyen 117 Kanun Tata Cara Jenayah. Kes berkenaan dikendalikan oleh Unit Siasatan Jenayah Terkelas Bahagian D5 Jabatan Siasatan Jenayah Bukit Aman, katanya dalam kenyataan hari ini. Ijana, Sultan Johor dan Sultan Selangor serang negeri Perak. Sebabnya Sultan Perak tak bertanggung ke tak bertanggungjawab bahasa Melayu ya. Sebab aku dah cakap China je pun lidah aku pun dah keluh. Lidah aku pun dah berpintal. Lagipun aku pun dah kafe. Kau tahu masuk kafe. Sebab tu aku rela hilang sahabat, putus sedara mara sebab aku dah kafe. Bila dah kafe, aku nak bagi tahu lah ni. Nak bagi tahu lebih baik Sultan Johor dan Sultan Selangor pergi serang negeri Perak yang dah jahanamkan Johor dengan Selangor. Sebab tu, sebab apa kena macam tu kena serang negeri Perak? Yang rumah kat negeri Perak kan murah-murah. Sebab tanah negeri Perak murah. Sebab tanah negeri Perak walaupun luas tapi murah dan kosong. Murah dan kosong. Dan Sultan Perak tak nak bertanggungjawab kepada rakyat dia yang dah gila kat dalam Selangor. You know that? Rakyat dia perempuan dengan akmal tu dah gila kat dalam Selangor. Bukan kerabat diraja pun. Dahlah bukan kerabat diraja. Tak sedar diri. Curi duit Malaysia. Lepas tu, Akmal kau tanam duit kat tanah Malaysia, tak nak bagi tahu kat mana, tapi kau buat rakyat Malaysia seolah-olah hidup miskin. Minta sedekah, minta kerja dengan company China susah. Hah? Dan kau Akmal, berapa kali aku kata dengan kau, aku dah kafe dan putus sahabat, putus silaturahim. Sebab apa? Sebab aku lebih rela buang kau sebab kau agama Islam dan orang Melayu sampah. Akmal. Muhammad Nur Akmal bin Tarmizi, rumah mak bapak kau tu. Lebih baik kau lelong je lah dan kau boleh keluar negara Malaysia dengan betina kau negeri Perak tu. Kurang hajar cari pasal dengan anak jati Johor. Kurang hajar cari pasal dengan anak jati Johor yang cari piuk nasi halal kat dalam Selangor. Yang cari piuk nasi halal kat dalam Selangor dan Sultan Perak tak nak bertanggungjawab kepada rakyat dia yang sampah. Beranilah mengaku kerabat Raja Perak. Beranilah mengaku kerabat Raja Perak ataupun rakyat kau Perak yang sampah. Lebih baik aku bagi masa kau dalam 24 jam Sultan Perak sebelum aku suruh orang Inggeris bakar semua yang kau kata nak bakar kereta Honda lah dekat negeri Perak sana. Bakarlah. Jangan bagi kereta Honda, kereta mewah-mewah.